satu antara tiga perkara yang paling mustahak, paling utama. Jadi wajib dicantumkan, diikat, dicantumkan malam, siang, pagi, petang, tanpa cuai. Betul, dalam konteks kita beragama ini, tuan-tuan tengoklah bagaimana setiap saat dalam hidup kita, kita nak kena perkemaskan ibadat. Dan salah satu ibadat yang utama dalam agama ialah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salatan wa salaman ala habibina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi man ihtada. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Radina billahi rabba wa bil islami dinan wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Bermaksud, dan apabila hamba-Ku bertanyakan tentang Aku, yakni Allah, sesungguhnya Aku hampir kepadanya, Aku akan tunaikan doa yang dikumandangkan oleh hamba-Ku. Maka mintalah kepadaku dan berimanlah denganku. Mudah-mudahan mereka beroleh hidayah dan petunjuk. Al-Baqarah 186. Allah juga berfirman dalam ayat yang lain, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dan telah berkatalah Tuhan kamu kepada kamu semua, mintalah kepadaku, nescaya aku akan tunaikan rintihan munajat kamu. Sesungguhnya orang-orang yang angkuh daripada berdoa kepadaku dan beribadat kepadaku, mereka akan masuk ke dalam dalam neraka dalam keadaan hina dina. Ghafir ayat 60. Sadaqallahul azim. Berbahagia dan dihormati Datuk Nazir Masjid Al-Falah dan seluruh tuan kuasa pengurusan masjid yang dihormati dan dikasihi Al-Fadhil Ustaz Hakimi, Tuan Imam kita pada pagi ini,
Dan yang dihormati, yang diraikan seluruh kehadiran para jamaah, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sesungguhnya kita amat-amat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi yang penuh barakah ini kita masih dianugerahkan rezeki. Bukan sahaja rezeki secara fizikal, kesihatan kita, bahkan fizikal kita yang kita nikmati sekarang, tetapi yang lebih utama dari itu adalah rezeki keimanan, rezeki iman dan Islam yang masih bertapak dalam hati sanubari kita, yang telah jadikan kita sempat untuk sampai ke masjid pada pagi ini dengan langkah demi langkah. Akhirnya dapat kita beribadat secara berjamaah, kita berzikir, kita bertasbih, kita bertahmid, dan kita sama-sama mengaminkan bacaan doa Al-Fadhil Tuan Imam kita pada pagi ini. Sesuatu yang bukan kecil maknanya kepada kita. Ia sesuatu yang amat besar harga nilainya. Kerana di saat kita dapat melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, ia suatu lambang utama bagaimana masih ada suatu ikatan al-ilaqah antara kita sebagai hamba dengan Tuhan pencipta al-Khaliq. Sebagaimana diucapkan oleh Al-Imam Asy-Syaukani, fa innal ilaqata al-aqidiyah ataupun al-aqadiyah, hubungan akidah itu sesuatu yang murtabitah, mengikat antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebabnya kita bila mana Allah berikan rezeki untuk beribadat ini, anggaplah satu rezeki yang paling besar sekali. Tak ada suatu nikmat rezeki lebih utama melainkan kita dapat beribadat. Dalam hidup kita ini, tuan-tuan, ada 3 perkara yang disebutkan oleh para alim ulama salafun as-salih. Termasuklah diucapkan oleh Al-Imam Ibn Taymiyah, Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah, dan di kalangan a'immatu salafun as-salih disebutkan juga oleh Al-Imam Al-Maqdisi, disebutkan juga oleh para ulama yang kemudian. Dalam hidup 3 perkara yang amat penting, yang amat berharga, yang tidak boleh putus daripada hidup kita sampai kita mati. 3 perkara. Yang pertama sekali ialah ibadat. Sebutkan tadi, ibadat. Kerana ibadat merupakan satu hubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan tanpa ibadat, kita seolah telah putus hubungan dengan Allah. Sekalipun kita hidup, kita makan, kita minum, kita pakai, kita buat apa pekerjaan dalam hidup kita, tanpa ibadat, kita seolah telah putus hubungan dengan Allah. Tak ada dah hubungan dengan Tuhan. Dah putus kasih kita dengan Tuhan. Dah putus rahmat dengan Allah. Batulah ibadat satu antara 3 perkara yang paling mustahab, paling utama. Jadi wajib dicantumkan, diikat, dicantumkan malam, siang, pagi, petang, tanpa cuai. Betul, dalam konteks kita beragama ini, tuan-tuan tengoklah bagaimana setiap saat dalam hidup kita, kita nak kena perkemaskan ibadat. Dan salah satu ibadat yang utama dalam agama ialah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, saya akan perkatakan hal ini pada pagi ini. Kita salkan 2 lagi sebelum kita bincang bab doa. Perkara yang kedua yang penting dan perlu sentiasa kita kena kemaskan dalam hidup kita, yang keduanya ialah syukur. Syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Syukur atas nikmat Allah. Kerana kesyukuran satu lambang yang kita mengiktiraf akan rezeki yang kita nikmati. Kalau tak ada syukuran, kita ada syukur pada Allah, bermakna kita kufur.
kita kufur nikmat rezeki, seolah kita kufur kepada pemberinya. Betul dalam Al-Quran Allah sebut kepada kita, wa idz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Allah sebut dalam Al-Quran, jika hamba-Ku bersyukur, aku tambahkan lagi. Apa tambahannya? Bukan sekadar bertambah fizikal, harta, kuantiti, tapi kualiti iman kita bertambah. Iman kita makin kuat, makin kokoh, dan cinta punya Allah sayang pada kita makin kokoh. Jadi yang kedua, syukur. Tak boleh terhenti walaupun saat. Mesti dan wajib. Kalau tak ada kesyukuran, kita kufur. Lebih utama, lebih menakutkan kufur agama. Kufur nikmat pun satu masalah. Kufur agama, kufur akidah lagi teruk. Yang kedua, syukur. Yang ketiga, kata ulama, di antara tiga perkara yang utama penting kita kena ikat sampai ke mati, yang ketiganya ialah, di samping kita beribadat tadi, kita syukur kepada Allah Azza wa Jalla, yang ketiganya ialah, kita dalam keadaan bermohon kepada Allah husnul khatimah. Iaitu minta untuk dapat husnul khatimah. Minta untuk sampai penghujung usia kita, bukan dalam su'ul khatimah, tetapi dalam husnul khatimah, penyudah yang baik. Saat kita diambil nyawa, di mana pun kita diambil nyawa, sedang sakit, sihat walafiat, di jalanan, di rumah, dalam kenderaan, tempat ibadat, tengah bekerja, tengah bersantai-santai, yang kita minta penghujungnya, kita nak ikat kita dengan husnul khatimah. Kita nak Allah ambil kita dalam keadaan begitu. Bukan su'ul khatimah. Ini tiga benda. Kena ikat betul-betul. Pertama, ibadat. Yang kedua, syukur. Ketiga, husnul khatimah. Kita nak fokus pada pagi ini di kerangka yang pertama. Di antara perkara ibadat yang paling besar, yang paling utama ialah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan doa ini, tuan-tuan, disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai ad-du'a huwal ibadah. Doa adalah ibadat. Di mana kunci ibadatnya? Kunci ibadat dalam berdoa ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, iaitu daripada firman Allah Subhanahu wa taala, ud'uni astajib lakum. Allah minta kita berdoa kepadanya, aku akan terima rintihan munajat kamu. Jadi kata para ulama, menunjukkan betapa ibadat utama kita berdoa pada Allah Azza wa Jalla. Satulah makanya dalam hubungan kita dengan Allah ini, tak ada suatu saat melainkan kita sentiasa berdoa kepadanya. Secara insaf ke tidak insaf, kita boleh tengok itulah kenyataannya. Mesti berdoa. Minum air seteguk, walaupun kita minum belasan kali sehari semalam, tetap kita baca doa, minta berkat air yang kita minum. Seinci makanan masuk ke dalam rongga kita walaupun sudu nasi, tetap kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Allahumma barik lana, sebagai contoh. Kita bangkit dari tidur, daripada awal pagi kita bangkit, nak pergi ke pejabat, nak ke surau, ke pejabat kemudiannya, nak ke masjid, kemudian ke pejabat. Sekalipun kita bangkit pada tidur, berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Nak ke toilet, ke tandas, keluar tandas. Kalau tengok urusan hidup kita ni, tuan-tuan, doa adalah senjata yang paling ampuh sekali. Makan, minum, pakai, tengok muka di cermin, nak berkeluar rumah, nak masuk ke masjid, masuk tandas, apa saja, makan dan minum. Jadi ini menunjukkan keterikatan dengan doa itu penting sekali. Dan dia senjata paling ampuh, lebih utama lagi, kerana doa itu akan memberkati kehidupan kita seharian. Tanpa doa, seolah kita telah berpisah kasih dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul Allah sebut dalam ayat tadi. Kalau tuan masih ingat, saya baca di awal tadi, surah Ghafir ayat 60. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam madakhirin. Orang yang angkuh, tak nak berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, ini kata Allah, orang yang akan dihumban ke neraka, akan masuk ke neraka hina-dina. Sebab tak nak berdoa kepada aku, kata Allah. Jadi sebab itulah pada pagi ini saya nak angkat cerita doa ini
supaya kita nampak jalan-jalannya. Apalagi doa yang paling afdal, di samping banyak doa yang kita amal dalam hidup, yang paling afdal ialah doa daripada Al-Quranul Karim. Di samping doa-doa yang warid daripada Nabi SAW dalam hadis, tapi doa yang paling afdal doa daripada Al-Quranul Karim. Al-Quran adalah kitab yang penuh dengan doa-doa. Dan yang mengatur doa itu siapa? Allah Subhanahu wa taala. Yang mengatur doa dalam Al-Quran Allah sendiri. Allah yang mengatur doa bagian-bagian. Dan diberi kepada kita untuk kita mengamalkannya. Untuk tujuan keselamatan, keamanan, kebahagiaan, kerahmatan, keberkatan dan seumpamanya. Buat diri, pribadi, keluarga, anak-anak, macam-macam lah. Daripada sudut makan, minum, kehubungan, kekeluargaan, masyarakat, negara, macam-macam. Doa yang pelbagai. Ini semua menunjukkan kepada kita bagaimana kerahmatan Allah Subhanahu wa taala, kerahmatan yang tak ada sempadannya. Allah sayang kepada kita satu hal. Allah kasih hamba tu hal, tapi Allah kasih dengan diberikan ruang-ruang kita berdoa kepadanya. Tahu boleh bayangkan tidak? Allah beri kita berdoa. Allah beri kita doa. Ini doanya, sekian-sekian, amalkan. Minta pada aku. Subhanallahil azim. Sayang satu hal, diberikan kepada kita peluang doa pula. Dengan doanya daripada Al-Quran Karim. Jadi pada pagi ini, jom saya ajak tuan-tuan untuk mengambil. Ini sebagai suatu peringatan bersamalah. Bukanlah segala-galanya. Tetapi berdasar kepada doa daripada kitab dan sunnah. Saya nak tekankan isu daripada Al-Quran. Saya ajak tuan-tuan pada pagi ini, kita ambil beberapa cebisan doa daripada Al-Quran dan tolong rakamkan. Bukanlah rakam apa, dalam ingatan daripada ayat mana dan surah mana. Cuba kita bawa dalam kehidupan seharian kita. Tak boleh ingat, baca Al-Quran, buka Al-Quran ayat dan surahnya. Kalau boleh ingat, Alhamdulillah. Tak dapat ingat, cuba ingatkan. Tak dapat ingat macam mana. Tapi fokus kita adalah kepada doa daripada Al-Quranul Karim. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Mengambil saranan daripada beberapa kalangan para alim ulama kita salafun salih, daripada kitab-kitab yang mereka tulislah. Saya bawa pada pagi ini tuan-tuan beberapa rumusan daripada beberapa tulisan para ulama salafun salih, di antaranya pandangan daripada Syekh Dr. Sa'id Ibn Ali Wahab Al-Qahtani, disebutkan sama oleh Syekh Dr. Sa'id daripada catatan Salih Salih Al-Munajjid, disebutkan sama oleh kalangan ulama yang lain. Mereka telah merumuskan ringkasannya beberapa doa yang patut kita lakukan sepanjang masa. Maksudnya kita lakukanlah, kita amalkanlah sepanjang masa, waktu pagi petang tanpa cuai. Daripada mana? Al-Quranul Karim. Baik, tuan-tuan, pada pagi ini saya nak ambil, kalau semampu saya mungkin, dalam 10 doa. 10 ataupun tengoklah, kalau tak boleh 10, kita kurang sikit. Berapa doa pada Al-Quran, buat catatan. Siapa yang dengar pada pagi ini, saya harap dapat buat catatan ataupun boleh tengok kepada live yang saya buat daripada FB saya pada pagi ini, insyaAllah kemudiannya. Baik. Antara bacaan doa yang pertama yang kita jangan lupai dan jangan kita tinggalkan ialah daripada surah Al-Mu'minun 109. Surah Al-Mu'minun, doa daripada Al-Quran 109. Ringkas padat. Saya tak nak buat doa panjang. Saya ambil pada pagi ini doa ringkas padat. Dengan maknanya cukup penting buat kita. Pertama, doa daripada surah Al-Mu'minun ayat 109. Apa doanya? Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu ar-rahimin. Ini doa mohon rahmat Allah Subhanahu wa taala. Doa mohon jagaan Tuhan kepada kita. Dirahmati kita tanpa cuai. Rahmat yang berkekalan, berterusan. Al-Mu'minun ayat 109. Apa doa bunyinya? Rabbana amanna faghfir lana warhamna anta khairur rahimin. Wa anta khairur rahimin. Maksudnya, wahai Tuhan kami,
kami beriman kepada kamu, maka ampunkanlah dosa kami, rahmatilah kami. Engkaulah sebaik-baik Tuhan yang maha pemberi rahmat. Al-Mu'minun 9. Tuan-tuan, amalkanlah. Ini satu rintihan, satu munajat, satu harapan untuk Allah beri kita kerahmatan. Sehingga berkata Al-Imam At-Tabari, kerahmatan Allah ini dengan makna apa? Perlindungan. Rahmat dengan makna lindungan Allah kepada kita. Kalau orang yang diuji dengan kepayahan, Allah beri kemudahan kepadanya. Diuji dengan benda-benda menyusahkan, Allah beri keluasan rezeki kepadanya. Diuji dengan situasi yang menyakitkan, Allah beri kesembuhan kepadanya. Ini maksud rahmat Allah Subhanahu. Lindungan. Allah lindung kita daripada benda-benda yang boleh membinasakan kita secara fizikal atau secara kejiwaan, secara nafsiah. Jadi antara doanya adalah Surah Al-Mu'minun ayat 109. Tolong rakamkan dan tolong ingat dan tolong kita tengok balik dalam Al-Quran. Yang dah ingat, Alhamdulillah. Yang belum, kita cuba amalkan. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Amalkanlah. Pagi, malam, siang, dini hari, senja, bila-bila masa saja. Dengan rintihan munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, doa yang kedua datang daripada surah At-Tahrim. Ayat ke-8. Daripada Al-Quran. At-Tahrim ayat ke-8. Apa doanya? Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Orang yang keaspadat. At-Tahrim ayat ke-8. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. At-Tahrim ayat ke-8. Ya Tuhan kami, sempurna kepada kami cahaya kami. Cahaya ilmu, cahaya iman, cahaya taqwa, cahaya kebaikan, cahaya Islam, cahaya hidayah, cahaya kebenaran, berbagai cahaya. Supaya Allah suluh hati kita. Mana yang gelap gulita dicahayakan oleh keimanan. Mana yang berkeladak dicahaya oleh taqwa. Kita mohon Allah cahaya. Ya Allah, sempurna bagi kami cahaya kami. Waghfir lana, dan tolonglah ampunkan kami semua. Innaka ala kulli syai'in qadir. Engkau Tuhan yang maha berkuasa dalam semua perkara, semua urusan. At-Tahrim ayat ke-8. Tuan-tuan, ini antara sebagai doa yang dipetik pada Al-Quran Karim. Bayangkan kalau kita boleh gabungkan doa demi doa daripada Al-Quran dalam kita merintih malam, siang, pagi, petang. Kumpulkan. Allahu Akbar, tuan-tuan. Kita seolah-olah kata para ulama sedang muhadatsah dengan Tuhan, sedang bercakap Allah Azza wa Jalla, sedang berbicara dengan Allah Azza wa Jalla. Baik. Itu yang kedua, At-Tahrim ayat ke-8. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Kemudian antara doa yang lain yang diajar oleh agama kita, oleh Allah Subhanahu wa taala, agak panjang sikit tapi ini doa yang penting juga untuk kita merapati Allah dengan mohon kebaikan, keampunan yang berkekalan. Iaitu daripada surah Al-Imran ayat 193, 194. Al-Imran ayat 193, 194. Apa doanya? Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Al-Imran ayat 193, 94. Maksudnya doa ini, tuan-tuan, menarik sekali. Rintihan supaya Allah tidak binasakan kita. Allah tidak jadikan kita ke dalam keadaan kecelakaan. Apa kata kita kepada Allah Azza wa Jalla? Rabbana faghfir lana, wahai Tuhan kami, ampunilah akan dosa-dosa kami, dzunubana, wa kaffir anna sayyiatina, ya Allah hapuskanlah segala kesalahan kami selama kami hidup. Kami banyak buat kesilapan, ya Allah hapuskan daripada kami, hapuskanlah segala kesalahan kami. Wa tawaffana ma'al abrar, ya Tuhan kami, matikan kami
dan digolongkan kami bersama orang-orang yang saleh. Matikan kami nanti dan golongkan kami dalam kelompok orang-orang yang baik-baik, yang saleh. Mana mati dalam golongan orang bertakwa dan bersama orang bertakwa. Bila tu? Di alam mahsyar nanti. Wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika. Wahai Tuhan kami, berilah apa yang kau telah janji kepada Nabi kami. Wala tukhzina yaumal qiyamah. Jangan engkau hina kami pada hari kiamat nanti, ya Allah. Kami tak nak kami dihina, dicelakakan di muka, ya Allah, di hari mahsyar nanti. Ya Allah, tolonglah. Jangan kami dihina di pada mahsyar nanti. Maksud kita minta pada Allah, jangan kita digolongkan golongan yang disaksa, yang dicelakakan, dihina. Sebalik bersama golongan yang beriman. Innaka la tukhliful mi'ad. Engkau tidak sama sekali memungkir janji, menyalahi janjimu, ya Allah. Engkau tak mungkir janji. Ini berada surah Al-Imran 193, 194. Tuan-tuan sekalian, doa ini disebutkan oleh Al-Imam As-Suyuti dengan dua perkataan mudah. Dia kata apa? Doa ini yang pertama untuk kita dapat rahmat yang kekal. Dunia lah kekal. Keduanya, dapat kebaikan bersama dengan orang-orang saleh. Kita bercita-cita, tuan-tuan, demi Allah, kita bercita-cita. Apa cita-cita kita? Di hari akhirat, berkumpul kita dengan orang-orang saleh. Berkumpul dengan orang-orang beriman. Berkumpul dengan orang-orang yang bertakwa. Berkumpul dengan para nabi-nabi rasul-rasul alaihissalatu wassalam. Itu harapan kita. Di pada mahsyar nanti, kita akan masuk dalam golongan itu. Wa tawaffana ma'al abrar. Matikan kami, digolongkan kami sama orang-orang baik-baik al-abrar, yang saleh, yang beriman, yang berilmu, yang bertakwa, yang baik-baik di kalangan kami, ya Rasulullah. Itu rintihan kita. Maka kata Imam Suyuti, ini dua perkara. Ada sebab doa yang kita bacakan itulah surah Al-Imran 194. Tuan-tuan sekalian, seterusnya, doa yang jangan kita abaikan. Ini rintihan yang penting sekali. Kalau boleh jangan abaikan setiap waktu. Surah Al-Furqan ayat 74. Al-Furqan 74. Tadi Al-Imran 193, 94. Sebelum tadi Al-Mu'minun, At-Tahrim ayat ke-8. Sekarang kita ambil Al-Furqan ayat 74. Yang ini, tuan-tuan, adalah kunci kekeluargaan. Kunci hubungan kita dengan kita punya keluarga. Kunci kita dengan kita punya anak kita dan isteri kita. Apa doanya? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wahai sang ayah, wahai sang bapa, wahai sang ibu, anggaplah ini kunci ke rumah tangga masing-masing. Kita nak anak yang diberkati Allah. Nak anak-anak yang Allah beri kerahmatan dan keselamatan. Anak-anak yang berakhlak mulia dan beribadat pada Allah. Anak-anak yang terjaga akhlak dan ibadatnya. Dan kita juga terjaga iman dan agama kita dalam suatu keluarga. Sang ayah, sang ibu, ini doanya. Inilah doanya. Siapa yang ucap? Kita. Sang ayah, sang ibu, kita ucapkanlah. Apa doanya? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerah kepada kami isteri-isteri kami, termasuklah suami-suami kami. Sang isteri minta suaminya, demikian keadaan. Sang isteri minta suami, demikian akhlaknya. Sang suami minta isteri, begitulah akhlak baiknya. Kita minta apa dia? Beri kepada kami, bukan kami semata-mata, tapi anak-anak kami, keturunan kami, dalam keadaan senang jiwa hati kami, tenang jiwa hati kami, bahagia perasaan kami. Jadikan kami pemimpin bagi orang-orang bertakwa. Ini adalah kunci kepada sebuah keluarga yang beriman. Rintihan ini jangan abaikan, tuan-tuan. Seorang ayah tak akan tinggalkan dua macam. Dia tengok wajah anaknya, wajah abang long, kak lang, kak angah, ucu, siapa pun anaknya, dia tengok dalam kacamata yang penuh keinsafan dengan doa ini. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina
qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dalam harapannya, moga Allah jadikan anak-anak yang bertakwa, anak yang beriman, anak berakhlak mulia, termasuklah dia minta keluarga dalam keselamatan. Perhatian tuan penting sekali. Direct dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan saya sebut banyak kali, tak perlu minta orang doa kepada kita. Tak payah minta imam doa kepada kita keluarga, kita sendiri. Tak payah minta Tok Bilal doakan saya ustaz, kepada kami sekeluarga baik-baik. Tak payah dah. Ini hubungan langsung kita dengan Allah Azza wa Jalla. Direct dengan Allah. Tanpa ada gap. Direct. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dengan hati yang tulus ikhlas, air mata tumpah, dengan penuh keinsafan, penuh perasaan, penuh penghayatan. Dah begitu keadaannya, Allah tolak ke? Mana tolak? Kan kita baca ayat tadi, ud'uni astajib lakum, doa aku minta aku akan terima. Itulah utamanya. Waktu itu tuan-tuan, ini doa yang jangan abaikan. Apalagi dalam situasi kita melihat dalam sebuah keluarga ada something wrong yang tak kena, ada benda-benda yang tak apa nak elok, inilah doanya. Rintih munajat surah Al-Furqan 74. Ini kunci bahagia rumah tangga. Ini kunci rumah tangga yang aman sentosa. Ini kunci rumah tangga yang hidup dalam keimanan ketakwaan. Kemudian seterusnya, antara doa daripada Al-Quranul Karim yang boleh kita anggap sebagai nadi berdoa tadi. Kalau tadi doa Al-Furqan 74 tentang keluarga yang baik-baik, doa ini adalah kunci lagi. Mengikat kita doa tadi, iaitu doa surah Ibrahim ayat 40. Kita gabungkan sekali. Apa doanya? Surah Ibrahim 40, kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Kita gabungkan sekali dengan doa Al-Furqan 74 dengan doa ini, Ibrahim 40. Apa kata Allah Azza wa Jalla doa ini? Rabbi ja'alni muqimas salah. Ya Allah, jadikan aku orang yang kekal dalam sembahyang. Aku ni kekal dalam solat. Termasuklah kita dengan anak isteri, kekal. Dalam solat kekal abadi, tak tinggal solat. Wa min zuriyati. Aku dengan zuriatku kekal dalam solat. Aku kekal dalam solat. Zuriatku kekal. Tak tinggal solat. Kita abaikan solat. Rabbana, ya Tuhan kami. Wa taqabbal du'a. Tolong terima doa kami ni. Tengok tuan-tuan. Allahu Akbar. Saya tak tahu nak kata apalah. Bila saya baca benda-benda semacam ini, saya ingat satu perkara saja. Allah ni maha pemurah, maha penyayang. Bukan setakat dia minta kita berdoa, dia bagi lafaz-lafaz doa kepada kita. Saya ulang balik, moga-moga melekat di hati jang tuan-tuan. Allah ni sifat pemurah, penyayang kepada kita. Bukan takat dia minta doa kepada dia, dia bagi pula lafaz doa. Ini doanya, baca. Minta daripada aku, ini doanya. Dia bekalkan doa kepada kita. Ini ayatnya. Tuan-tuan, apa yang kita boleh faham sebalik ini? Menunjukkan betapa Allah terlalu kasih, sayang kepada hambanya dengan sayang yang tak ada sempadan sama sekali. Allah hanya menanti saja pada kita. Minta apalah minta, doa aku dah bagi kepada kamu. Bacalah. Mana tuan-tuan kata apa lagi? Waktu sebutkan tadi. Ibadat, kita kena jaga betul di antara doa ni. Sebab doa ni merupakan satu senjata utama kepada kita. Baik. Maka doa ini tuan-tuan, Ibrahim 40. Gabungkan dengan doa surah Al-Furqan 74 tadi, dalam bentuk harapan kita mudah-mudahan Allah kekalkan kita dan zuriat kita dengan solat, jagaan solat akan berkekalan. Allahumma amin, amin, ya rabbal alamin. Baik. Kemudian seterusnya, yang berapa dah? 1, 2, 3, 4 dah, kelima dah sekarang ni. Daripada Al-Mu'minun tadi, kemudian At-Tahrim ayat ke-8, kemudian kita tengok tadi kepada surah Al-Imran, tadi surah Ibrahim, kemudian daripada surah apa tadi, surah yang sebelum tadi, kemudian surah Al-Imran juga tadi. Sekarang ini Al-Imran ayat ke-8. Ayat Al-Imran surah 5 ayat ke-8. Al-Imran ayat ke-8. Antara bekalan doa daripada Al-Quran. Yang ini tuan-tuan, doa langsung kepada Allah Subhanahu wa taala untuk apa ni? Untuk teguh hati, teguh jiwa, teguh akidah iman kepada Allah tak berganjak walaupun sesaat.
ketetapan jiwa kita melekat, tak berganjak kepada Allah walaupun sesaat. Hati yang tetap teguh hidayah berkekalan. Ini doanya. Surah Ali Imran ayat ke-8. Apa dia? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ini doa agak masyhur. Sebab kebiasaannya kita baca dalam kita sembahyang jenazah. Biasa kita baca pada takbir yang keempat. Dalam salat jenazah itulah, selepas kedua keempat kita baca doa ni. Rabbana la tahrim ajra sampai kepada ayat ini. Rabbana la tuzigh qulubana sampai kepada innaka antal wahhab. Surahnya Ali Imran ke-8. Apa makna tuan-tuan? Kita minta Allah tetapkan hidayah kepada kita. Datang gelombang dengan tsunami macam-macam datang untuk menyerang kehidupan kita. Dengan ancaman nafsu syahwat, ancaman syaitan yang durjana, ancaman dunia yang merosakkan kita, ancaman yang boleh membinasakan hati kita, tetap teguh kita akan doa ini. Kita mohon pada Allah apa dia? Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Tuhan kami, jangan engkau pesongkan hati kami. Jangan engkau pesongkan hati kami. Ba'da idh hadaitana, setelah engkau berikan kami hidayah. Kami dapat hidayah dah, dapat bertunjuk, dapat keimanan. Tolong ya Allah, jangan pesong hati kami. Teguhkan hati kami ya Allah. Datanglah badai ombak yang bertalu-talu. Datanglah tsunami dengan dalam keadaan menyusahkan kami. Datanglah serangan syaitan yang begitu bertalu-talu. Ya Allah, tolong ya Allah. Teguhkan hati kami. Wahab lana min ladunka rahmah. Dan berikan kami kerahmatan, keselamatan, jagaanmu ya Allah. Innaka antal wahhab. Telah Tuhan kami yang maha pemberi. Yang maha pemberi. Yang maha pemberi, yang tak kena pedekut nak bagi pada kami segala kebaikan. Ini Ali Imran ayat yang ke-8. Tuan-tuan, seterusnya. Ini doa yang kita kena gabungkan. Sebab kita tahu dalam hidup kita banyak kelemahan kita. Kelemahan kita yang paling ketara ialah cepat dan mudah buat dosa. Sedar tak sedar kita mudah cepat buat dosa secara tak sengaja. Kadang-kadang sengaja-sengajalah, tak sengaja ni. Tuan-tuan sekalian, kita merayu kepada Allah dengan doa daripada Al-A'raf 23. Al-A'raf 23. Al-A'raf, surah Al-A'raf 23, apa dia? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kita merayu, kita merintih, kita meratap kepada Allah apa dia? Rabbana zalamna anfusana. Ya Tuhan kami, kami telah banyak zalimi akan diri kami. Wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, niscaya kami akan termasuk golongan yang rugi serugi-ruginya. Kita merayu pada Allah atas asas kita ni banyak zalimi kita. Apa kezaliman kita? Tadilah dosa kadang-kadang terbuat. Tak nak buat dah, terbuat juga. Sebab rangsangan syaitan yang durjana kepada kita terlalu berat sangat. Kesilapan kita berlaku. Tak sengaja kita mengaku, Rabbana zalamna, aku telah zalimi diri sendiri ya Allah. Silap aku ya Allah. Kita merayu, apa dia? Tolong ampunkan dosaku ya Allah. Beri kerahmatan, keselamatan. Kalau tidak aku ni rugi serugi-rugi sampai lamanya. Surah Al-A'raf 23. Dan saya nak tutup pada pagi ini dalam keadaan doa yang penting sangat-sangat. Bukanlah yang tak penting ni. Saya tuan pagi ni saya buat satu kupasan daripada awal surah pertama tadi Al-Mu'minun sampai sekarang ni dalam kerangka, kalau tuan perhatilah, saya sediakan pada pagi ni dengan persiapan. Bukan sekadar baca saja ni. Saya persiapkan di awal untuk bawa satu perjalanan daripada kita minta di awal tadi surah apa tadi Al-Mu'minun tadi. Kemudian sampai ke sekarang, Al-A'raf 2126 ini, nak cerita tentang perjalanan kita. Dalam kita mengintih kepada Allah. Kita rintih dengan satu perjalanan yang cukup sempurna. Sekarang ini, terakhir pada pagi ini, doa surah Al-A'raf 126. Tadi Al-A'raf 23. Sekarang Al-A'raf 126. Apa doanya? Rabbana afrigh alaina sabran
wa tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Di antaranya kita minta pada Allah Azza wa Jalla, ya Tuhanku, limpahi atasku kesabaran dan matikan aku sebagai orang Islam. Wa tawaffana muslimin, dan matikan aku nanti sebagai orang Muslim yang serah diri padamu ya Allah. Tuan-tuan, cantik tu. Kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala suatu rintihan. Apa dia? Rabbana afrigh alaina sabran. Berikan aku kesabaran. Sebab hidup ini banyak kesabaran kita kena cari. Nak beribadat, sabar. Nak tinggal maksiat, sabar. Nak buat kebaikan, sabar. Nak ke masjid, kena sabar. Nak dengar ceramah sampai pukul 7.30, kena sabar. Contohnya, nak cari ilmu, kena sabar. Nak bangun jam 4 pagi bertahajud, kena sabar. Nak berpuasa, kena sabar. Nak ke Mekah buat haji umrah, kena sabar. Semua benda kita kena sabar. Sabar dalam beribadat, sabar ketika meninggal maksiat, ketika mana kita buat kebaikan, kena sabar. Kesabaran itu utama. Kalau tak sabar untuk buat kebaikan, tak buat. Tak sabar untuk tinggal maksiat, buatlah maksiat. Dia kan buatlah, sebab tak sabar. Lintasan kebajahatan itu berlaku. Maka orang yang sabar ini beruntung. Batu kata ulama, sabar 3 benda. Sabar yang pertama, as-sabru ala fi'il awamir. Sabar yang pertama, sabar buat benda yang Allah suruh. Nak baca Quran, kena sabar. Nak ke masjid, kena sabar. Nak bangun subuh, kena sabar. Sabar. Sabar yang kedua, as-sabru ala tarkil ma'asi. Sabar kedua adalah untuk tinggal maksiat. Nak tinggal benda yang buruk, kena sabar. Nak tinggal benda haram, kena sabar. Nak tinggal benda dosa, kena sabar. Sabar yang ketiga, as-sabru alal masaib wal balaya. Sabar dalam menerima bencana. Sakit, kena sabar. Allah uji dengan kepayahan, kena sabar. Allah uji anak demam tak kebah-kebah ke hospital, sabar. Allah uji kita pula dalam keadaan diuji penyakit macam, sabar. Sabar dalam ujian yang menimpa fizikal kita kepada orang ke. 3 ini. Satu hidup ini penuh kesabaran. Tak sabar, kita hilang kekuatan. Ilmu dan agama. Jadi kita kata pada agama, kita minta, Rabbana afrigh alaina sabra. Ya Allah, bekalkan aku kesabaran yang berkekalan. Dan penghujungnya, ini penghujungnya, wa tawaffani muslimin, matikan aku dalam keadaanku orang yang beriman, Muslim, yang tunduk padamu ya Allah. Aku tutup mata aku, tutup pendengaran aku, segalanya aku tutup dalam keadaan aku ni orang Islam, Muslimin, yang beriman kepadamu ya Allah. Tuan-tuan, ini antara 7-8 doa. Saya tak ingat dah berapa. 7 ke 8 tadi. Siapa yang catat, dia buat catatan, dia tahulah. 7 ke 8 tadi. Kumpulan doa-doa debat Al-Quran. Sebenarnya Quran ni banyak. Beratus pun, dah beribu, beratus lah. Tapi kita ambil 7-8 tadi. Satu koleksi yang kita boleh amalkan satu persatu. Mudah-mudahan dengan berkat doa Al-Quran memberkati seluruh kehidupan kita. Kerana yang pasti doa pada Al-Quran, doa pada Allah Azza wa Jalla, maka harganya amat besar untuk Allah kabulkan rintihan munajat kita. Kerana itulah maka doa yang paling afdal daripada Al-Quran, samping doa-doa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dah kita amalkan selama ini. Jadi mudah-mudahan di pagi ini tuan-tuan, Allah berkati kehidupan kita dengan doa dan munajat yang berkekalan, berterusan, dengan harapan kepada Allah begitu meninggi. Apabila kita baca doa pada Al-Quran dengan penuh keikhlasan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami rezeki untuk kami capai segala-galanya. Apa kami minta, semua Engkau kabulkan. Engkau kabulkan semua yang kami minta padamu ya Allah. Itulah harapan kita. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh ghafur rahim. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Yang saya mampu, tidak ada apa yang saya dapat sampaikan. Itulah yang dapat saya sampaikan. Atas kelemahan yang berceramah pun ada kelemahan. Dan saya sentiasa bercakap untuk diri saya, apa yang sampaikan untuk saya, dan mudah-mudahan sampai mesej kepada orang lain. Kerana kita ni semua ni tuan-tuan, satu matlamat, satu tujuan, satu perjalanan. Semua kita ni satu matlamat saja. Nak balik pada Allah dengan pintu kejayaan, bukan pintu kegagalan. Pintu syurga, bukan pintu neraka. Amin rabbal alamin. Wallahu alam. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat
فاستغفروه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لك الحمد. Ya Allah, bagi Engkau segala kepujian, walaka syukru, bagi Engkau segala kesyukuran. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah, innaka sami'ud du'a, Tuhan kami yang mendengar bicara kami, mendengar doa rintihan munajat kami. Allah manawwir qulubana bil iman, cahyakan hati kami dengan iman. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Allahumma tahhir qulubana, ya Allah bersihkan hati-hati kami minan nifaq, daripada sifat munafik, wal kufru, dan kufur, wal asyan, durhakakanmu ya Allah. Rabbana taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Rabbana zalamna anfusana, ya Allah ya Tuhan kami telah banyak zalimi di diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, jadilah kami hamba-Mu yang rugi serugi-ruginya. Allah maghfir lana dzunubana, ya Allah ampunkan dosa-dosa kami, wali walidina, dosa ibu ayah kami, kama rabbauna sighara, bagaimana mereka didik kami daripada kecil hingga dewasanya kami. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Tuhan kami berilah kepada kami dunia yang bahagia membahagiakan kami, wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia membahagiakan kami, wa qina azabannar, dan jauhkan kami ya Allah dari bakaran api neraka yang bernyala-nyala, menakutkan kami, memusnahkan kami, menggerunkan kami, mengecewakan kami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. تقبل الله منكم، تقبل يا كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.